depan dia telefon. Bukan tak boleh sama sekali. Bukan tak boleh sama sekali. Apatah lagi jika bertunang ada sedikit kelonggaran. Bukan banyak kelonggaran, sedikit. Tetapi berhati-hati. Sebab sesuatu itu pada asalnya harus. Bermula dari harus, dia terajak pergi haram. Sebab itu ambillah yang harus sekadar perlu. Jangan ingat harus itu harus selalu. Tidak. Kadang-kadang yang harus itulah pintu gerbang pada haram. Nak bincang masa depan, saya nak tak perlu lah kan. Tak perlu sembang banyak sangat. Tak perlu sembang banyak sangat. Sampai nak sembang, insya-Allah bila kita kahwin, rumah kita macam mana? Berapa bilik? Lah, merapu. Tak payah. Tak payah. Nanti bila kita kahwin, rumah berapa orang anak? Allah, takut mandul sekali. Maaf cakap. Tak payah sembang, ni semua setan dah masuk. Setan dah masuk. Kena beli handphone baru yang tahan lama sikit. Juga setan dah masuk. Boleh sembang 2-3 jam tanpa henti. Jangan. Jadi saya mencadarkan, jika sudah bertunang, itu isyarat kena cepat berkahwin. Bukan untuk kita akhirnya terlajak, insya-Allah. Jadi jaga. Kalau boleh, walaupun bertunang, jangan terlampau banyak bermuamalah. Takut syaitan mengambil alih. Akhirnya soalan terakhir. Ya, silakan tak? Saya rasa takut ketam tu ketam yang dua alam tu. Ketam yang sedang makan tu. Ketam dua alam. Baik, Rizal. Ketam dua alam memang ada khilaf. Ketam dua alam. Laut boleh, darat boleh. Pun ada khilaf. Sebab itu kita melihat ada mazhab di situ. Macam di Malaysia, ada ambil pendapat yang lebih keras. Dua alam tak boleh. Tapi ada ulama yang mengatakan boleh. Sebab walaupun dua alam, tak ada nas yang jelas mengatakan Nabi sebutkan kaedah itu. Memang bila kita mengamati bahawa satu kaedah mengatakan, pertama, apa-apa bangkai dari laut halal. Apa-apa bangkai dari laut halal. Ketam ni ketam laut dan darat. Baik, katakanlah ni cara ulama bagi penerangan. Katakanlah kita bertemu ketam di laut, padahal dia juga boleh hidup di darat, mati di laut. Contohnya, kita bertemu ketam dan dia ketam yang kita tahu hidup di laut, mati di laut. Berdasarkan hadis, bangkai di laut halal bagimu, maka boleh makan. Tapi ada ulama yang kias, tak ada nas jelas, mereka bermain dengan kias. Tak ada nas yang jelas, kias. Kias itu melahirkan satu hukum, mengatakan tak boleh. Jadi kias. Ada dasar kias pula, ada benda yang kita suka makan, setengah ulama tak mau. Setengah ulama tak mau makan. Itu semua bermain dengan kias. Itu pada dasarnya saya berpegang begini. Pertama, semua adalah halal, melainkan ada dalil mengatakan haram. Yang keduanya, jika timbul was-was di hati, jika datang was-was di hati, jangan ambil. Jika timbul was-was di hati, sebab aku dengar ada seorang ustaz kata tak boleh, walaupun ada yang kata boleh, tapi ada juga ustaz, dia ustaz bagus juga kata tak boleh, dia mungkin ada dalil. Was-was, jangan makan. Itu lebih selamat bagi kita. Keluar dari semua pandangan, keluar dari semua khilaf. Apatah lagi, banyak lagi makanan yang boleh kita ambil yang tak ada khilaf, semua kata halal. Boleh pegang begitu? InsyaAllah, ya. Saya punya seorang kawan yang sangat baik dan selalu menolong saya. Bila saya kesusahan pun, saya sakit pula, dia yang menyolong, bawa saya ke hospital klinik. Tapi dia seorang yang malas solat. Bagaimana cara saya untuk menasihatinya? Adakah pertolongannya diberi ganjaran oleh Allah? Ya, kata Allah, kalau seorang itu buat baik, walaupun sebesar darah, sebesar atom, Allah bagi pahala. Buat jahat pun begitu juga, insya-Allah. Kebaikan yang dia lakukan, Allah akan ganjari,
Allah tidak menzalimi dia, malah tidak menzalimi makhluk-makhluknya. Bab solat dia tak buat, itu hukum dosa. Buat baik, pahala. Yang jahat, dosa. Itu kaedah yang kita pegang. Itu kaedah yang kita pegang, tanpa kita pergi lebih dari itu untuk mengatakan dia tak dapat apa. Tidak. Ambil yang asal. Buat baik, Allah kata dapat pahala, walaupun sebesar zarah. Buat jahat, dosa. Dia buat jahat, kena meninggalkan solat yang 5, dosa. Kita tak ada keraguan menyebutkan demikian sebab nas. Cuma sekarang tak cukup sekadar hukum, apa boleh kita buat? Pertama sekali, jangan kita yang tinggalkan solat. Jangan kita yang tinggalkan solat. Saya suka cerita seorang rakan saya, rakan rapat di kampung saya masa saya remaja dahulu, yang suka main bola dengan saya. Kami satu pasukan. Kami satu pasukan. Saya duduk di tengah, dia wing, saya kanan. Sebab dia laju. Kawan baik dengan saya. Kami 4 orang ni, memang satu pasukan 4 orang. Dia wing kanan, saya tengah. Dan lagi seorang tu, dia kiri saya, dia seorang goalkeeper. Dia sokan main bola, 4 orang sekali mewakili kampung kami. Yang sayap kanan tu, dia tak semayang. Sayap kanan tu dia malas semayang. Jadi yang bertiga ini pakat. Macam mana nak tarik kawan kita? Masa remaja tu otak berdikat. Takut jauh hati. Hati ada, tak nak pergi jauh. Tak mau. Terentak hati. Macam kata terbang langgar awan terentak. Tak tenang. Apa patut kita buat? Nak tegur, ayo kena semayang lah. Takut dia tak mau main bola lah dengan kami. Apa nak buat? Akhirnya kita reka. Ni nak cerita kena reka, kena cari satu formula yang terbaik. Apa dia? Lawan bola pukul 5.30. Okey, kita nak jumpa di mana? Boleh tak kita jumpa di Masjid Sungai Ara? Kita jumpa, saya orang Sungai Ara. Kita jumpa di Masjid Sungai Ara. Kita semayang asar situ, lepas tu kita pergi bola. Okey. Yang 3 kata okey. Yang keempat ni, saya kanan. Apa kata okey atau okey ya? Tanpa kita menegur dia. Bincang tempat pertemuan sebelum main bola. Main bola kita sama-sama seorang. Dia nak temu kat mana? Bagus juga kita bertemu kat Masjid Sungai Ara. Lepas main asar, terus pergi pada bola bersama. Tak tegur pun dia. Tapi dia di bawah. Akhirnya lepas 5-6 bulan, dia pula kata, kita bertemu dah lepas asar di masjid. Dia pergi masjid dulu, kami pun kemudian. Ini caranya. Tak terasa, tapi terbawa ke situ. Ini cuma cadangan saya. Begitulah kiasannya, insyaAllah. Kenapa bulan seolah-olahnya mengikut kita, padahal dia berada di satu tempat? Memang begitu kita lihat dari tempat kita. Malah kita melihat dari tempat kita di bumi, seolah-olahnya kita berada di tengah alam. Bila kita melihat semua di sekeliling kita, kita merasakan bumi ini di tengah alam. Lain semua matahari semua mengelilingi kita, padahal bukan begitu. Bukan begitu. Itu hanya suatu pandangan. Jadi kita seolah-olahnya nampak bulan mengikuti bulan kita, tapi sebenarnya itu suatu yang tidak betul. Kita tahu tak betul sebab sains ya? Adakah apa-apa surah atau ayat yang boleh kita senang tidur? Ini bagi orang yang mempunyai masa tidur. Biasa ramai orang bila dia baca Quran dia terlena. Biasa orang bila dia baca Quran dia terlena. Setengah bila dia mula baca buku yang berat sikit dia terlena. Sebab itu setengah-setengah orang yang saya kenal dia nasihat, jika susah tidur, ambillah buku yang paling membosankan. Contoh buku Dr. Ilmiah Quran Saintifik. Campur benda sains banyak sangat. Baca buku Dr. Ilmiah Quran Saintifik. InsyaAllah sampai muka surat 2 tak sempat baca doa lena. Jangan baca novel-novel yang kita suka. Baca benda yang kita tak suka. Tapi itu melawak. Anda bertanya tentang doa. Doanya senang. Ya Allah ya Tuhanku, bagi aku senang tidur.
Ya Allah ya Tuhan tu bagi aku senang tidur. Itu doa pertamanya, doa bagus.